Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Salam sejahtera, salam hormat kepada para pelajar sekalian Kita teruskan pembelajaran matematik tambahan kita Untuk bab yang pertama, fungsi Dan dalam siri video ini kita akan mempelajari Berkenaan dengan fungsi song sang Uh, pelajaran kita dalam siri video kali ini standard kandungannya ialah uh, 1.3 fungsi songsang dan standard pembelajarannya 1.3.1 memberi halkan songsangan suatu fungsi. Okey, kemudian 1.3.3 iaitu menentukan fungsi songsang ya. Baik, untuk makluman para pelajar sekalian, 1.3.2 okey, kita akan bincangkan dalam siri video yang seterusnya selepas ini ya. Uh, baiklah, objektif pembelajaran kita ialah Yang pertama, memahami fungsi songsang dalam konteks persekitaran dan dalam konteks matematik Dan yang kedua, menentukan fungsi songsang menggunakan kaedah penggantian Y dan kaedah menggunakan tarifan Uh, baiklah para pelajar sekalian, kita mulakan dengan slide yang pertama ya. Okey, dalam slide pertama ini, di sini kita akan mempelajari konsep fungsi songsang dalam konteks persekitaran ya. Okey, di sini diberikan ya satu gambar rajah anak panah yang merupakan satu fungsi. Di sini Amir dipetakan kepada Zul. Uh, baik, di sini kan uh, hubungan antara Amir dan Zul ialah bapa kepada. Maknanya di sini Zul merupakan bapa kepada Amir ya jadi cara kita baca dari kanan ke kiri ya. Eh? Jadi maknanya Zul adalah bapa kepada Amir. Baik. Sekiranya kita meletakkan arah anak panah ini terbalik ya, eh? iaitu dari Zul kepada Amir. Maknanya Zul dipetakan kepada Amir. Ya. Eh? Maknanya di sini Amir merupakan anak kepada Zul ya. Eh? Okey, anak kepada Zul. Baik, anak kepada inilah Ah, ia mentakrifkan apa yang dikatakan sebagai fungsi songsang. Hmm, Okey. Baik, konsep fungsi songsang ini kita akan bincangkan dalam konteks matematik. Ya. Yeah? Baik, sebelum tu kita akan letakkan simbol eh, simbol-simbol yang akan digunakan bagi menyatakan tentang fungsi songsang ini ya. Eh? Baik, bapa kepada kita nyatakan sebagai f. Ah ha, ini fungsi F ya, iaitu bapa kepada. Oleh itu, fungsi songsangannya akan disimbolkan sebagai F kuasa negatif 1. Hmm, Okey. Jadi, F kuasa negatif 1 ini adalah fungsi songsang kepada fungsi F ya. Okey. Jadi, maknanya di sini dalam bentuk tata tanda fungsi, kita boleh tulis seperti ini. Uh, F, akan dipetakan kepada Zol dan di bawah fungsi F song sang Zul akan dipetakan kepada Amir eh? ataupun kita menggunakan uh, tata tanda uh, penikurungan apa ni, kurungan sama dengan ya uh, seperti yang ditunjuk di sini ya. Eh? Baik di sini para pelajar sekalian perlu ambil peringatan ya. Ah, jangan salah faham di sini dari segi simbol yang digunakan iaitu F kuasa negatif 1 ini bukan bermaksud 1 per F. Ah, ingat tu. Jadi F kuasa negatif 1 dalam fungsi ini hanya semata-mata suatu simbol bagi menyatakan fungsi songsangan kepada F. Kita tulis sebagai F kuasa negatif 1 ya. Bukan bermaksud 1 per F seperti mana yang kita faham sebelum ini. Okey? Baiklah, seterusnya kita lihat fungsi songsang dalam konteks matematik. Baik, ini adalah satu gambar rajah Anak Panah yang menyatakan fungsi f. Jadi nampaknya di sini, di bawah fungsi f, x akan dipetakan kepada y. Okey, sekiranya y dipetakan kepada x, ha, dia telah menjadi fungsi songsangan kepada f yang kita simbolkan sebagai f kuasa negatif 1 ya. Eh. Okey inilah dia apa yang kita kata sebagai fungsi songsang ya. Okey seterusnya dalam bentuk tata tanda fungsi maka kita boleh tulis seperti ini ya. Uh, Okey jadi yang ini jelas lah cikgu rasa eh. Ya. Okey jadi rumusan eh ya, daripada sini eh. Ya. Uh, ah yang ini yang penting ya. Okey daripada perbincangan ini dapatlah kita rumuskan bahawa ah uh, iaitu jika f kurungan x sama dengan y maka ini kita baca sebagai maka ya. eh. Maka F songsang Y sama dengan X. Hmm, tengok betul betul eh. Aa, sekali lagi eh. Jika F kurungan X sama dengan Y maka F songsang kurungan Y sama dengan X. Hmm, jadi kamu perhatikan di sini ya eh? Kedudukan X dan Y ni uh, kita tukar tempat dia eh. Aa, okay, sini X, sini Y, sini Y, sini, y, sini X. Macam itulah. Baik, kita boleh juga baca dari kanan ke kiri ya, eh, iaitu jika f song sang y sama dengan x maka fx sama dengan y. Baik, ini adalah satu kesimpulan ataupun rumusan penting eh aa, dalam membincangkan tentang fungsi songsangan ini. Okey. Baik, seterusnya aa, masih lagi diberikan peringatan sekali lagi bahawa f kuasa negatif 1 ini bukan bermaksud 1 per f dia merupakan satu simbol semata-mata bagi menyatakan songsangan kepada fungsi f. Okey. Ah baiklah para pelajar sekalian, untuk slide yang seterusnya di sini kita akan mempelajari eh cara untuk kita menentukan fungsi songsang. Okey dan kaedah yang akan kita gunakan, kaedah ini dikenali sebagai kaedah gantian y. Eh. Okey, sini di sini kan diberikan uh, fungsi f iaitu 5x 3, soalannyalah cari fungsi songsangan f x. Hmm, jadi macam mana cara dia? Okey, dengan menggunakan kaedah gantian y ini kita ada tiga langkah ya. Okey, langkah yang pertama apa yang perlu kita lakukan ialah kita ambil fx sama dengan y. Ah, ha, itu yang kita kata kaedah gantian y itu. Ambil fx sama dengan y. Baik, fx tu apa eh? fx itu ialah 5x tolak 3. Ha, jadi fx ialah 5x tolak 3 dan yang sebelah kanan sama dengan y tu kan kita tulis saja salin balik saja ha, ok baik itu langkah pertama ha, langkah yang kedua apa yang kita perlu buat ialah kita tuliskan x dalam sebutan y ha, x dalam sebutan y ni macam mana ha, di sini kan 5x tolak 3 sama dengan y kan tolak 3 ni kita bawa ke sebelah kanan jadi y tambah 3 ya kemudian aa, 5x tu Uh, kita pindahkan 5 ke sebelah kanan jadi bahagi oleh itu nanti kita akan dapat seperti inilah nampak uh, inilah yang dikatakan sebagai x dalam sebutan y ok jadi nampaknya di sini apa yang yang kita lakukan ialah kita cuba uh, susun balik persamaan ini supaya kita dapat meletakkan x di sebelah kiri uh, dia bersendirian uh, x tu x tu single seorang-seorang dia je eh ah uh, okey jadi macam ni jadi, cara kamu nak kenal pasti yang kamu buat ni betul ataupun tidak, kamu tengok di sebelah kanan ini. Kalau di sebelah kanan ini masih ada X, ha, maknanya jawapan kamu tu salah lah. Eh? Okey, jadi kamu susun atur semula. Supaya X itu boleh diletakkan di sebelah kiri ataupun sebelah kanan secara bersendirian. Eh? Okey, langkah yang ketiga, kita buat rumusan. Hmm. Rumusan buat macam mana? Ha, mudah sangat. Ha, apa yang kita dapat ini sebenarnya kita telah pun dapat fungsi song sangan F tu. Eh? Iaitu dengan cara kita tulis F song sang kurungan X sama dengan uh, Y ni kan. Uh, y ni kita gantikan dengan X. Nampak? Hmm, jadi X tambah 3 per 5. Eh? Okey. Jadi X yang sebelah kiri ni kita abaikan lah. Kita ambil yang sebelah kanan aja. Y kita gantikan dengan X. Uh, ada juga pelajar tanya kenapa cikgu kena gantikan Y dengan X? Sebab di sini kita gunakan X. eh kalau kita di sini guna x, maka di sebelah sini mesti gunakan x. Kalau kita gunakan sini y, ha, maka sini boleh guna y. Eh, ha, tapi kalau kita guna y, betul, dari segi fungsinya, tapi kita tak jawab soalan. Ha. Soalan kata cari f song sang kurungan x, maka kita mesti nyatakan dalam sebutan x. Eh, ha, inilah dia fungsi song songannya. Hmm, boleh? Eh? Uh, baiklah, kita teruskan dengan uh, beberapa soalan latihan di sini. ya. Jadi, saya uh, cikgu harapkan kamu pause dulu sementara video ni dan kamu cuba jawab dulu soalan ini. Ya. Kemudian, kamu bandingkan dengan jawapan yang akan cikgu berikan. Okey, di sini latihan kelas yang pertama. Dia kata cari F song sang jika fungsi F-nya ialah 4 per X tolak 1. Ya. Uh, Okey, jadi macam mana ya, cara dia? Okey kita gunakan kaedah gantian Y tadi. Ada tiga langkah. Langkah yang pertama ialah kita samakan dengan Y. Hmm, itu kita panggil gantian Y tadi. Ada juga pelajar tanya, Cikgu, selain daripada Y boleh tak kita gantikan? Ah boleh? Aa, kita boleh gantikan P, kita boleh gantikan Q, M, N dan sebagainya. Eh? asalkan jangan ganti dengan X saja. Uh, okay? Cuma di sini kelaziman eh. Ini cuma sekadar kelaziman eh. Bila kita X itu, kita selalunya padankan dengan Y. Ha, macam tu eh. Dia punya partner dia eh. Okey. Jadi di sini ambil Fx sama dengan Y. Maka Fx tu apa dia? Fx tu ialah 4 per X tolak 1. Jadi Fx ialah 4 per X tolak 1. Dan sama dengan Y yang sebelah kanan itu kita hanya uh, salin balik saja. Hmm, yang sebelah kanan tu tak ada masalah eh. Tinggal kita salin balik saja. Okey, maka daripada sini proses seterusnya eh langkah keduanya kita tuliskan x dalam sebutan y. Ah yang ini cabaran untuk kamu eh ah, kamu kena mahir kemahiran algebra kamu tu mesti uh, mesti tinggi ya. Eh. Okey, jadi macam mana cara nak tulis x dalam sebutan y? Okey, langkah yang pertama mesti darab silang dulu. Hmm, darab silang sini ya. Eh. Okey, kemudian kita buang kurungan ni. Macam mana nak buang kurungan ni? Ha, kita darabkan Y ke dalam. Eh? Y darab X jadi XY. Y darab 1 jadi Y. Okey. Jadi nanti akan jadi macam inilah. Okey. Ha, seterusnya, ha, kita nak letak mana X ni? Yang mana ada X ni kan, kita boleh letak sama ada di sebelah kiri atau sebelah kanan. Eh? Tak semesti sebelah kiri. Eh? Ha, jangan fikirkan semesti sebelah kiri dah. Eh? Dia boleh sebelah kiri ataupun sebelah kanan. Okey. Cikgu nak letakkan X ni di sebelah kanan Okey, oleh itu yang mana bukan X kan semuanya dipindahkan ke sebelah kiri jadi sini tolak Y kan pindahkan sebelah kiri, jadi 4 tambah Y Okey, yang kita nak ialah X itu single, bersendirian eh? nampaknya X ni ada partner dengan Y ni kan, maka Y kena pindahkan Aa, macam mana cara nak pindahkan Y ke sebelah kiri Aa, kita bahagi, ya? sebab dia darab sini kan Aa, maka dia akan jadi macam ni Okey, nampaknya di sini kita telah berjaya menulis X dalam sebutan Y. walaupun X itu kita letak di sebelah kanan. Eh. dia tak jadi masalah sebelah kiri kanan itu. Eh. Okey, jadi sekarang dapatlah 4 tambah Y per Y. Okey, bila dah dapat macam ni, kita buat rumusan. Eh. rumusannya ialah uh, fungsi songsangan F ini ialah 4 tambah Y ini kita gantikan dengan X. Nampak? y kita tukarkan dengan X. Eh. Okey. Dan di sini ingat ya eh? uh, fungsi yang diperoleh ini merupakan suatu pecahan. Uh, jadi pecahan dia tidak boleh uh, penyebutnya tak boleh kosong. Uh, maknanya di sini nilai x ini tak boleh sama dengan sifar di sini ataupun kosong sini. Nampak tak? Hmm, jadi kan kamu kena tulis benda ni ya. Eh? Uh, x tak boleh sama kosong ni kena tulis. Kalau tak tulis maknanya fungsi yang kamu dapat ni tidak sempurna lagi. Hmm, di sini maknanya fungsi songsang ini tertakrif bagi semua nilai X kecuali X sama dengan kosong. Hmm, Okey, maka inilah jawapan kita. Hmm. Uh, baik, kita teruskan lagi dengan latihan kelas yang kedua ya. Okey, di sini diberikan fungsi G pula. Uh, fungsi G diberikan sebagai X tambah 9 per X tolak 8. Baik, kita diminta untuk cari fungsi G songsang. Hmm, jadi kamu kena hafal lah eh, langkah-langkah tu eh. Uh, menggunakan kaedah gantian Y tadi Langkah pertama ialah Ambil GX sama dengan Y Kan Ok GX tu apa dia GX ialah X tambah 9 per X tolak 8 Ok sama dengan Y ni Kita salin balik saja hmm, Jadi sekarang ni bagaimana cara Untuk kita menulis X dalam sebutan Y Ok Jadi langkah pertama dia Mestilah darab silang ya. Eh? Ha, ingat yang tu Jangan buat seperti mana yang kamu kadang-kadang fikirkan eh. Ada pelajar yang buat macam ni eh. Di sini tambah 9 kan Dia pun pindahkan ke sebelah kanan Jadi Y tolak 9 Itu semua menyalahi hukum algebra tu eh. Okey. Jadi yang betulnya adalah darab silang macam ni Okey. Ambil perhatian macam tu eh. Okey. Kemudian kita buangkan tanda kurungan ini ha, Darabkan Y ke dalam eh. Baik, hati-hati kat sini juga. Ramai yang Y darabkan dengan X jadi XY. Kemudian dia tak darab pun Y dengan 8 Tak boleh eh Y mesti darab juga dengan 8 eh? Jadi 8Y di situ Ok Jadi sekarang ni Di sebelah kiri ada X Di sebelah kanan ada X kan ha. Ah, matlamat kita apa tadi? Matlamat kita nak Jadikan X itu single Sebiji aja X kan Sebelah kiri atau sebelah kanan Jadi maknanya Yang mana ada X kita kumpulkan satu tempat Yang tak ada X kita kumpulkan satu tempat yang bertentangan Ok di sini cikgu suka buat macam ni Ah, cikgu pindahkan x ni ke sebelah kanan. Ah yang mana sini kan tolak 8y ni, cikgu pindahkan yang ke sebelah kiri. Ah okey. Jadi supaya yang mana x ni kita kumpulkan satu tempat di sini. Hmm. Kamu nak pindahkan nak kumpulkan di sebelah kiri pun boleh eh, nak kumpulkan x tu di sebelah kanan pun boleh mana-mana pun tak apa. Okey. Baik, sekarang ni kamu tengok di sini. Nampaknya ada dua biji X kat sini kan? Aha, yang kita nakkan ialah satu. Macam mana daripada dua biji X ni nak jadikan satu? Caranya ialah kita fakturkan lah. Ha, ah, kan? Fakturkan. Maka tinggal lah sebiji ni. Okey, kemudian X dengan kurungan ni kan darab kan? Maka Y tolak satu ni kita pindahkan ke sebelah kiri. Bila pindah jadi bahagilah kan? Ha, ah, jadi macam tu. Ha, ah, nah, akhirnya sekali dapatlah X dalam sebutan Y. Nampak? Hmm, bila dah dapat macam ni dah tercapai lah matlamat kita akhirnya kita tulis dia lah fungsi songsangannya ialah G songsang X uh, gantikan Y itu dengan X hmm, mudah kan tapi jangan lupa di sini X tak boleh sama dengan 1 ya. Uh, kalau X sama dengan 1 nanti bawah ni jadi kosong eh. Uh, jadi pecahan tak boleh per kosong okay, Maka akhir sekali inilah dia uh, G songsang bagi fungsi G ni ya. Eh? boleh, eh? Baiklah para pelajar sekalian Untuk slide yang seterusnya Kita akan mempelajari cara untuk Menentukan fungsi songsang Menggunakan kaedah Menggunakan takrifan Okey. Uh, diberi di sini contoh uh, Fungsi F diberikan sebagai X tolak 3 per 2 Cari fungsi songsangan bagi F Okey. Yang dikatakan menggunakan takrifan tu Maknanya kita gunakan yang ini uh, Rumusan kita di peringkat awal tadi kan Iaitu jika F kurungan X sama dengan Y Maka ee uh, f songsang y akan sama dengan x okey jadi di sini kan kita sebenarnya boleh baca dari kiri ke kanan ataupun kanan ke kiri ya okey jadi kan penyelesaiannya adalah seperti ini hmm jadi kita kan andaikan bahawa fungsi songsangan f nya adalah sama dengan p uh, kita tulis macam ni ya jadi jika f songsang x sama dengan p okey maka Uh, FP akan sama dengan X. Ha, uh, inilah yang dikatakan takrifan ni. Menggunakan takrifan ni nampak? Hmm, eh? Jadi sekali lagi tengok di sini. Jika F songsang X sama dengan P, maka F kurungan P sama dengan X. Eh? Uh, ubah kedudukan ni saja. X dengan P ni. Ha, uh, tu je dia punya pola dia kan. Okey. Jadi daripada sini ya. Uh, matlamat kita sekarang ni nak cari P itulah. lah Ha, uh, P itu merupakan fungsi songsang F lah. Kan? Ha, uh, okay. Jadi kan di sini FP sama dengan X. Okay. Yang sama dengan X itu tak ada masalah lah. Kita salin balik saja. Okay. Yang di sebelah kiri itu FP. FP ni maksud dia apa? Ha, uh, tengok fungsi F ni. FP maksudnya X ni kita ganti dengan P kan? Maka jadilah sini P tolak 3 per 2. Jadi kita tulis P tolak 3 per 2. Jadi seterusnya eh, kita darab silang di sini maka kita boleh tulis sebagai P tolak 3 sama dengan 2X. Okey tolak 3 pindahkan ke sebelah kanan maka jadi P sama dengan 2X tambah uh, 3. maka ini adalah fungsi songsangan F lah. Uh, sebab di atas ni tadi kita kata fungsi songsang F itu adalah P kan. Okey jadi daripada sini kita buat rumusan bahawa fungsi songsang F ialah 2X tambah 3. Nampak tak? Uh, inilah kaedah ni kita kata sebagai kaedah menggunakan takrifan dia. Hmm, okey. Okey, kita cuba dengan latihan uh, kelas yang ketiga ni. Uh, diberikan fungsi f 3x per x tolak 3. Uh, cari fungsi songsangan f. Hmm, eh. Kali ini kita nak gunakan kaedah takrifan eh. Okey, bagaimana kaedah takrifan? Kita mulakan dengan uh, jika f songsang ini sama dengan b, Maka ha, Cuba sebut FP sama dengan X ha, Ini semua dah jelas kan Baik, apa dia FP tu? FP bermakna 3P per P tolak 3 Kan? Okey. Kemudian samakan dengan X itu Kita salin balik saja ha, Dan matlamat kita sekarang Kita nak susun atur Sampai dapat kita tuliskan P ya, Dalam sebutan X Jadi macam mana cara dia? Darab silang macam biasa buang kurungan ha, darabkan X ke dalam ok, kemudian kita nakkan P kan ha, jadi yang mana sebutan yang ada P tu kita kumpulkan satu tempat ha, jadi di sini cikgu kumpulkan uh, P yang ada P ni di sebelah kanan eh. maka yang tak ada P ni tolak 3X ni kan uh, cikgu pindahkan ke sebelah kiri jadi 3X ok, 3P ni pindah sebelah kanan jadi tolak 3P eh. baik, sekarang ada dua biji P ni uh, kita nakkan satu je jadi macam mana cara dia? Kita fakturkan. Ha, fakturkan. Dah tinggal sebiji dah situ. Eh? Kemudian kita pindahkan kurungan ya eh? ke sebelah kiri. Ha, maka dapatlah kita tulis P sebagai 3X per X tolak 3. Ha, maka ini adalah fungsi songsang kepada F. Ha, kan? Jadi kesimpulannya ini adalah F songsangnya iaitu 3X per X tolak 3. Dan kalau kamu perhatikan eh nampak sama macam soalan ni kan. Ah ha, ni fungsi f dengan fungsi songsangan dia sama kan. Ah ha, persoalannya kenapa sama eh? Ah ha, ni kebetulan dia sama. Ah ha, itu je. Ah ha, dia bukan mesti sama tak eh. Kebetulan dia sama eh. Baik, hari sekali jangan lupa ni Tulis X tak boleh sama dengan 3 eh? Ha, kalau X sama dengan 3 Dia jadi nanti perkosong kat sini Okey, maka Itulah dia fungsi songsam bagi F. Boleh eh? Uh, baiklah, kita teruskan dengan latihan kelas yang keempat. Uh, cuba tengok soalan ni. Diberikan fungsi F, uh, 2X tambah H per X tolak 3. Dan diberikan maklumat tambahan di sini iaitu F4 sama dengan 13. Hmm, ada tiga soalan di sini iaitu yang pertama cari nilai H. Yang kedua cari F song sang 3. Kemudian yang ketiga cari nilai M apabila F songsang M sama dengan 2. Eh? Okey, kita tengok satu persatu eh, tapi sebaiknya kamu cuba dulu ya. Okey. Soalan A. Okey, ini adalah fungsi F. Hmm, kita tukar dalam bentuk kurungan sama dengan ni. Eh? Baik, kemudian uh, diberikan maklumat bahawa F4 sama dengan 13. Okey, yang sebelah kanan 13 itu tak ada masalah kita salin balik saja. Uh, sebelah kiri tu, sebelah kiri ialah F4. F4 ni apa maksud dia? F4 maknanya X itu kita gantikan dengan 4 kan? Uh, maka nanti kita akan tulis seperti inilah. Uh, 2 darab 4 tambah H bahagi 4 tolak 3. Eh? Uh, ini sama dengan 13 kita salin balik saja. Baik, 4 tolak 3, 1. Ha, uh, jadi nanti dia jadi persatu ya. Eh. Bila persatu kita tak payah tulis dah persatu tu eh. Maka 2 kali 4 8 jadi 8 tambah H sama dengan 13. Eh? Ha, uh, jadi per satu ni tak payah tulis. Ha, uh, kemudian 8 ni pindahkan ke sebelah kanan. Jadi 13 tolak 8 dah. Akhirnya dapatlah nilai H iaitu 5. Hmm, simple je sebenarnya. Eh? Okey, seterusnya soalan B. Eh? Ha, uh, kita diminta untuk mencari F song sang Uh, jadi kaedah yang uh, sesuai kita gunakan di sini lah kaedah menggunakan tarifan. Eh. Uh, jadi untuk menggunakan kaedah tarifan, eh, uh, kita nyatakan jika f song sang tiga sama dengan p, maka uh, f p sama dengan tiga. Hmm, okay. Baik, f p pada f p. F p bermakna dua darab p tambah h. H kita gantikan dengan Uh, nilai H yang kita dapat ni iaitu 5 ya. Kemudian bahagi uh, P tolak 3. Hmm, jadi kita tulis macam itulah. Okey, seterusnya kita nak cari nilai P ya. Uh, jadi bagaimana cara dia? Kita darab silang di sini. Okey, kita buang tanda kurungan. Kita tulis seperti ini ya. Okey, kemudian untuk dapatkan nilai P, jadi kita pindahkan 2 P ni ke sebelah kanan. Okey. Dan kemudian uh, tolak 9 ni pindah ke sebelah kiri Baik, 3P tolak 2P jadi tinggal P lah. Uh, oleh itu, P sama dengan 14. Uh, baik, P tu nilai apa? P itu ialah nilai F song sang 3. Jadi kesimpulannya, F song sang 3 sama dengan 14. Hmm, itulah jawapan dia. Boleh eh? Okey, seterusnya soalan yang ketiga iaitu soalan C. Hmm, cari nilai M apabila F song sang M sama dengan 2. Baik, di sini kita gunakan uh, kaedah takrifan tadi iaitu jika f songsang m sama dengan 2 maka f2 sama dengan m. Hmm, jadi kita nak cari nilai m nilah. Jadi m bersamaan dengan f2. Okey, jadi f2 tu apa? f2 ialah ah, 2 darab 2 tambah 5 bahagi 2 tolak 3 ya. Eh? Ok, 2 kali 2, 4 4 tambah 5, 9 2 tolak 3, negatif 1 Maka daripada sini dapatlah M sama dengan negatif 9 hmm, Boleh uh, Baiklah pelajar sekalian uh, Kita lihat eh, rumusan Ataupun kesimpulan kepada pembelajaran kita Dalam video kali ini Okey kita lihat di sini ya apa yang kita nak capai dari objektif pembelajaran kita iaitu memahami fungsi songsang dalam konteks persekitaran dan dalam konteks matematik telah pun kita bincangkan tadi dan perkara kedua kita mempelajari tentang cara menentukan fungsi songsang menggunakan kaedah penggantian y dan kaedah menggunakan takrifan. Ah, uh, belah pelajaran sekalian, Maka dengan itu tamatlah uh, pembelajaran kita dalam siri video kali ini dan uh, cikgu tinggalkan dengan uh, homework untuk hari ini ya. Uh, okey, perhatikan dan buka buku teks muka surat 28, 29 dan 31 bagi latihan-latihan yang berkenaan eh ah baik rajin-rajinlah buat latihan eh supaya eh, kemahiran matematik anda semakin baik eh dari masa ke semasa okey jadi saya ucapkan selamat belajar dan jumpa lagi sekian Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh